beginningnya akhir zaman belum, bila pulanya? Sekali rupanya belum masuk pun. Rupanya akhir zaman akan bermula lagi 500 tahun. Kita dah kecoh sekarang. Kan rugi juga kan kita streskan diri kita for nothing kan. Akhir zaman sudah bermula bila tuan-tuan sekalian? Sejak agaknya bila yang nama sebut akhir zaman? Sejak dengan turunnya Nabi Adam ke bumi. Awal begitu turun Nabi Adam ke bumi? Ya. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang kita hormati Ustaz Abu Bakar Naib Qadi dari Seri Kembangan beserta juga dengan jemaahnya di sana dan juga tuan-tuan puan-puan sekalian. Syukur Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang mana pagi ini kita disadarkan Allah Ta'ala dari tidur kita dalam keadaan masih sihat, masih hidup lagi dan masih ada iman lagi. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atas nikmat keimanan ini. Kita mohon pengampunan dari segala dosa-dosa kita. Kita mohon Allah Ta'ala agar halang kita daripada segala perkara-perkara mungkar yang dimurkai olehnya. Kita mohon agar Allah Ta'ala tetapkan iman kita senantiasa. Kita mohon kepada Allah Ta'ala agar maafkan kesalahan kita, agar padamkan segala kesan-kesan dosa dalam hati kita. Agar Allah Ta'ala kikiskan segala gian dosa dalam diri kita. Kita mohon kepada Allah Ta'ala yang Maha Agung, Maha Mulia, Maha Perkasa, yang mana tiada Tuhan melainkannya, agar Allah Ta'ala kelak apabila sampai ajal maut kita, Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan beriman. Kita mohon pada Allah Ta'ala agar pada hari kita menghadap Allah Ta'ala, kita sebagai hamba yang beriman kepada Tuhannya, hamba yang diridai oleh Tuhannya, hamba yang dipandang oleh Tuhannya. Hari kiamat pasti berlaku, akhirat pasti berlaku dan kita nak menghadap Allah Ta'ala dalam keadaan kita sebagai hamba yang iman kepadanya, hamba yang taat dan patuh kepadanya dengan segala dosa-dosa kita diampunkan. Amin. Amin. Sambung baca kitab kita, peringatan kiamat masih dekat. Suka saya ulang-ulang perkara ini tuan-tuan sekalian ya. Orang selalu sebut kiamat ya, tanda-tanda kiamat, kiamat hampir tiba ya. Orang sebut akhir zaman, akhir zaman. Sekarang kita dah masuk ke belum? Ini orang cakap-cakap aja, sekali rupanya lagi 300-400 tahun. Kan kena tahu jangkanya kan? Kena tahu jangkanya. Baiklah, kena tengok mulanya dan akhirnya. Kena tengok mulanya dan akhirnya. Nabi kita SAW pernah satu hari ni kita mula ceritanya lah, kita tengok ya mula cerita tanda kiamatnya. Nabi kita SAW satu hari ketika dengan para sahabat, ada Sayyidina Umar di situ, didatangi dengan seorang yang putih bersih pakaiannya, hitam kilat rambutnya. Datang menghadap Nabi SAW, duduk sangat hampir dengan Nabi sampai lutut bertemu dengan lutut. Kemudian diletakkan dua tangannya di riba Nabi. Perhati, sahabat perhati, khusus Sayyidina Umar ni cukup perhati, dia tengok adab-adab orang dengan Rasulullah. Kalau orang-orang datang dari luar ni yang tak ada adab dengan Rasulullah, dia yang jadi galang gantinya. Dia yang soundkan orang itu. Dia tahu Nabi akan layan tamunya, tapi dia yang tukang tegurnya. Tapi dia tengok, tapi orang ni penuh adab. Kemudian orang ni yang datang ni bertanya, heran, nampak tak ada gaya orang-orang musafir? Sebab kalau orang musafir, bajunya lusuh, badannya berdebu, tengah padang pasir. Nak bilang orang lokal, tak ada orang kenal dia. Siapa ni, siapa? Heran Sayyidina Umar. Maka dia tanya sama Nabi SAW, khabarkan aku tentang Islam. Nabi sebut 5 perkara. 1, 2, 3, 4, 5 rukun Islam. Khabarkan aku tentang iman. Nabi sebut 6 perkara rukun iman. Kemudian ditanya, sebutkan aku tentang ihsan. Nabi mengatakan, hendaklah kau ibadatan ta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Hendaklah kau melihat kepada Allah seolah-olah, hendaklah kau beribadat kepada Allah Ta'ala seolah-olah kau melihat kepadanya. Namun jika tiada kau melihat kepadanya, kau tahu bahawa dia melihat kepadamu. Itu ihsan. Kemudian ditanyakan, bila kiamat? Khabarkan aku tentang kiamat. Nabi mengatakan tidaklah yang ditanya lebih mengetahui daripada yang bertanya. Jadi setengah orang mengatakan, tengok kita tak boleh bincang-bincang perkara ni, Nabi pun tak tahu. Tengok Nabi ditanya pun Nabi tak tahu. Bukan Nabi tak tahu. Nabi bilang tidaklah yang ditanya lebih mengetahui daripada yang bertanya. Bermakna pengetahuan aku tidak lebih pada pengetahuanmu. Apa yang kau tahu itulah yang aku tahu. Apa yang kau tahu itulah kau tahu. Sama-sama tahu. Ada tahu tak? Ada tahu di situ. Kemudian ditanyakan berikan tanda-tandanya. Nabi sebut 2 tanda. Apabila kau lihat orang-orang yang badui, kaki ayam, tak berpakaian, kau tahu berlomba-lomba bikin bangunan tinggi-tinggi, cakar langit. Yang kedua, apabila kau lihat perempuan melahirkan cik puannya. Begitu. Setiap apa Nabi cakap, dia mengatakan sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau. Kemudian dia berpaling. Maka Nabi bertanya kepada sahabat
kamu tahu siapa yang hadir itu? Maka sahabat besar Sayyidina Umar mengatakan, hanya Allah dan Rasulnya juga lebih mengetahui. Maka Nabi mengatakan, itulah Jibril datang kepada kamu mengajarkan kamu urusan agamamu. Urusan agamamu. Maka dan inilah keluar rukun iman, rukun agama. Islam, iman, ihsan. Setengah ulama seperti Imam Bukhari dan lainnya mengatakan 4. Islam, iman, ihsan dan tanda kiamat. Tapi selama ini kita bilang rukun agama 3 ya. Habis yang tanda kiamat ni masuk ke mana? Kita masuk dalam rukun iman yang kelima, percaya pada hari kiamat. Tapi kalau kita masuk percaya pada pada rukun iman yang kelima, percaya hari kiamat, kita setakat baca sebentar selalu. Tapi kalau dijadikan kita masukkan dia, jadikan dia dalam satu subjek khas sendiri, mata pelajaran sendiri, kita akan tengok, kita bukan hanya tengah belajar sebentar selalu, tanda sekian, kita akan tengok macam mana nak hidup dengan tanda ini. Macam mana nak handle-nya, macam mana nak tackle-nya, macam mana nak selamatnya, macam mana jangan terkena tipu dayanya. Sebab kita hidup dalam tanda-tanda itu. Itu jadilah namanya kitab fiqah tahawulat. Fiqah bagi peredaran zaman ini. Jadi 4 perkara Nabi ditanya, 2 Nabi jawab secara direct, 2 Nabi jawab secara abstrak. Iaitu tentang ihsan dan kiamat Nabi jawab secara abstrak. Bila mula tanda kiamat tuan-tuan sekalian? Daripada tanda-tanda yang Nabi sebutkan ini, satu tanda kita boleh tahulah sekuennya pun ada. Lepas ini akan keluar, lepas ini akan keluar, lepas ini akan keluar. Daripada tanda-tanda yang Nabi sebutkan ini, tahulah kita dekat ataupun lambat kiamat itu. Dan boleh dikatakan hampir setiap tanda yang Nabi sebutkan itu sudah keluar belaka. Dan hanya tinggal tanda-tanda besar saja. Tanda besar iaitu apa? Munculnya Sayyidina Imam Al-Mahdi. Dan tanda-tanda Mahdi nak keluar tu pulaknya apa? Tanda-tanda Mahdi nak keluar hampir semua sudah keluar juga. Sebab dia satu tanda sebelum satu keluar ada tanda-tanda, ada sub-tandanya pula. Tanda Imam Mahdi nak keluar, boleh dikatakan hampir semua sudah keluar juga. Tinggal satu saja, perang besar. Perang besar seluruh dunia yang bertukar menjadi perang agama. Islam akan dikerjakan oleh orang-orang kufar. Ya. Baik, itu perang besar akan berlaku. Ya. Bila perang besarnya pun kita tak tahu. Nabi cakap, tetapi kita yang mengalami kita boleh lihat. Nampaknya sekarang ni macam belum nak dekat lagi ya perang besar tu. Masih aman damai dunia. Kuasa-kuasa besar masih bekerjasama antara satu sama lain. Masih mesra sama. Masih adakan latihan kapal bersama-sama. Latihan kapal terbang bersama-sama. Masih aman damai. Betul? Tanya sendiri, jawab sendirilah. Begitu ya. Apa yang Nabi cakap semua dah menjurus. Kemudian kita nak tengok itu ending-endingnya. Beginningnya akhir zaman bila pulaknya? Sekali rupanya belum masuk pun. Rupanya akhir zaman akan bermula lagi 500 tahun. Kita dah kecoh sekarang. Kan rugi juga kan kita streskan diri kita for nothing kan. Akhir zaman sudah bermula bila tuan-tuan sekalian? Sejak agaknya bila yang nama sebut akhir zaman? Sejak dengan turunnya Nabi Adam ke bumi. Awal begitu turun Nabi Adam ke bumi? Ya. Sebab turunnya Nabi Adam, Allah Ta'ala sebut ini ja'ilun fil ardi khalifah. Aku jadikan atas muka bumi ini khalifah, pengganti. Pengganti kepada semua yang sebelum Nabi Adam AS. Termasuk dinosaurnya, termasuk Ice Age-nya, termasuk caveman-nya. Itu semua bukan anak Adam ya. Ada caveman itu bukan anak Adam. They are not human. They are only human-like creatures. Tapi dia tidak makmurkan muka bumi, dia tidak bukan bangunan, dia hanya tinggal dalam gua, dia bunuh memos, dia gaduh, itu saja. Itu yang malaikat bilang, kau nak jadikan atas muka bumi yang tumpahkan darah, yang saling tumpahkan darah buat kerosakan. Mana malaikat tahu? Dia dah nampak atas muka bumi ini. Dia dah nampak atas muka bumi ini. Maka Adam tu ada khalifah mengganti semuanya. Dan Adam adalah last species yang memakmurkan muka bumi ini. Dan spesies yang makhluk Allah yang akan melihat dunia kiamat meledak semua tu, siapa? Spesies dinosaur kah? Spesies Ice Age kah? Spesies manusia. Maka yang paling akhir punya menghuni muka bumi ini sudah turun, maka jadilah dunia ini sudah jadi akhir zaman dengan turunnya Nabi Adam. Manakah tidak daripada Nabi Adam AS sampailah semua Nabi Isa, tidak tinggal satu daripada mereka pun yang memberi tahu dan memperingatkan umat mereka tentang fitnahnya Dajjal. Dajjalnya laku bila? Akhir nanti. Tapi fitnahnya sudah ada dalam era sejak zaman Nabi Adam AS. Kemudian, itu dah akhir zaman, itu era pertama akhir zaman. Satu Nabi ke satu Nabi ke satu Nabi ke satu Nabi. Nabi-Nabi ni perkara besar ya, terusnya Nabi-Nabi. Sampailah Nabi yang paling last sekali sudah keluar, Nabi akhir zaman. Maka itu masuk dalam era berikutnya akhir zaman dengan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk dah dalam era berikut dalam akhir zaman.
Maka Nabi dari lahir semua, dari Nabi lahir sampailah Nabi wafat, sampailah sekarang ini semua ini, disebutnya era pertengahan akhir zaman. Apabila sampai era pertengahan ini sudah habis tanda-tandanya semua dah keluar, keluar satu tanda Imam Al-Mahdi, sudah masuk era final akhir zaman. Era final akhir zaman. Dan apabila satu tanda ini kita keluar, Rasulullah mengatakan apabila keluarnya saja Imam Mahdi, seperti tasbih putus. Satu butir lekas ikut. Kenapa? Sebab era yang panjang daripada zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad. Lama tak? Satu Nabi ke satu Nabi berapa ratus tahun? Berapa ratus tahun. Lepas Nabi kita Muhammad SAW nak sampaikan Mahdi berapa? Sekarang sudah 1400 tahun lebih. Terus berlaku ke? Satu tanda dah keluar. Orang tengok, wah dekat kiamat. Lepas tu orang lupa. Tsunami besar berlaku di Aceh. Sampaikan apa kesannya sampai ke Sri Lanka, sampai ke India, sampai ke mana semua. Orang, lepas tu orang dah lupa. Macam dah tak ada tsunami, macam tak ada apa-apa semua. Ha? Gerhana pada awal Ramadan dan tengah Ramadan. Sudah berlaku zaman sebelum saya pindah ke Hadramaut. Semua ketika itu kecoh, geger, semua ulama-ulama mengatakan ini tanda-tanda sebelum Dajjal, sebelum Mahdi keluar akan ada gerhana dalam bulan Ramadan. Dah berlaku dah. Tapi lepas tu tunggu, dah sampai dah lupa pun bila gerhana tu dah berlaku dah. Kemudian turun bintang berekor. Ketika dia turun tu panjang dia punya cahaya dia tu dan bunyi itu menggemparkan orang. Pun dah juga zaman saya di Hadramaut, berlaku di mana, dekat-dekat Rusia ke di mana begitu. Oh kecoh semua ulama-ulama, saya tengok videonya persis macam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan tentang bintang itu ya. Kalaulah itu bintangnya yang sebelum Mahdi keluar dah berlaku juga. Tapi dia tidak berlaku hari ini, besok terus Mahdi keluar ya. Sampai kita dah lupa, dah tak tahu pun dah. Ni wabak ni sendiri kita baru dapat wabak ni semua tu. Dan ada dia sekarang macam dah lupa, macam dah tak ada kisah sana sini pun dah tak pakai mask lagi, pun dah apa semua, Allah semuanya tu ya. Sekejap aja manusia lupa, Tetapi kalau sudah keluar nanti Imam Mahdi tak akan lupa. Kerana eventnya lepas satu bersambut cepat sekali. Apabila sudah keluar Imam Mahdi, prosesnya tu cepat sekali akan berlaku. Allah. Dan kita sekarang sudah diambang itu tuan-tuan sekalian. Dan janganlah kita menyangkakan bahawasanya setiap apa yang berlaku pada akhir zaman ini akan berlaku secara slow sekali. Dia makin akhir makin cepat. Macam dia punya evolve dia tu, dia punya berlaku pergolakannya tu begitu slow. Tidak, dia punya very fast rate dengan segala cepat dan segeranya. Manakah tidak, Nabi mengatakan akhir zaman orang setahun rasa seperti sebulan, sebulan rasa seperti seminggu, seminggu rasa seperti sehari, sehari rasa seperti sejam. Kalau setahun rasa sebulan, setahun berapa bulan? 12 bulan, rasa sebulan, rasa macam satu bulan, dicepatkan 12 kali. Kalau sehari rasa macam 1 jam, satu hari berapa jam? 24 jam. 24 jam rasa macam 1 jam, dicepatkan 24 kali. Baik itu kalau dulu kita tengok perang Jepun nak masuk, wah semua British dah tunggu. Dulu kita Malaysia, Singapura semua masih sama kan. Dah tunggu di selatan Singapura, di laut, kan Jepun ni nak perang, nak ikut sistem kami jalan sini ya, kami tumpang lalu, pecah pasport semua tau. Jadi ingatkan begitu ya, ramai-ramai semua minta visa untuk masuk sini. Dia tunggu semua dengan meriam-meriam, dia tinggal dekat Fort Siloso dekat Pulau Sentosa tu. Tak masuk, masuk daripada mana? Masuk daripada utara. Siam buka jalan. Turun sampai Causeway, seminggu aja daripada utara sampai Singapura, seminggu saja. Kalau kita ingatkan begitu, sekarang tak tunggu seminggu lah. Ini hari dia isytihar perang, ini hari juga porak-peranda setengah dunia boleh. Begitu. Cepat. Segala-galanya akan berlaku cepat. Termasuklah cuaca berubah dengan cepat. Dulu nak tunggu cuaca berubah, kalau dulu makan 40 tahun, sekarang 10 tahun sudah berubah. Karena sikap manusia cepat, informasi dulu cepat. Dulu kalau nak dapat satu khabar punya lama, apa-apa semua tu, satu kematian dari Batu Pahat hantar Singapura, surat satu telegram saja. Telegram postman hantar. Dapat surat. Wah, Fulan meninggal, Atuk Saleh meninggal. Apa begitu. Wah, dapat satu surat itu aja dapat dah. Itu. Sekarang itu jam berlaku, itu jam dapat, tak tunggu live telecast lagi. Manusia sendiri boleh rakyat sendiri boleh bikin telecastkan segala-galanya gambar semua tu. Semua cepat. Penyakit tular dengan cepat tak? Dengan cepat dia tular. Allah. Semua cepat dengan cepat. Begitu juga kebaikan akan menular fahaman-fahaman yang baik, fahaman-fahaman yang menyelamatkan. Dulu macam tak dengar, tiba-tiba merecup banyak. Begitu juga
yang keburukan, yang kejelekannya cepat dengan segera. Kalau tak belajar macam mana kita hidup dalam zamannya, macam tak belajar macam mana kita dalam fitnahnya semuanya, ya. Sudah baca dalam kitab yang pertama itu, tanda-tanda akhir zaman, nanti arak berleluasa, zina berleluasa, hiburan berleluasa. Kita jangan hanya tengok geleng-geleng kepala. Kita hidup dalam zaman itu, kita hidup dalam fitnah itu. Kita tengok macam mana itu semua tidak Allah Ta'ala turunkan kecuali sebagai satu preliminary examination for us. Satu ujian peringkat awal bagi kita. Ujian peringkat awal. Kalau lulus ujian-ujian itu, nanti ujian yang besar ni, mudah-mudahan luluslah engkau. Gagal engkau dalam ujian-ujian itu, macam mana kalau sudah gagal SPM, macam mana nak lulus diploma? Mesti lulus SPM baru boleh lulus diploma. Betul ya, SPM yang budak yang dah bujang tu SPM kan? Yang kecil UPSR. Kalau tidak lulus SPM, macam mana nak lulus diploma? Kalau tak lulus diploma, macam mana nak lulus degree? Jadi ujian peringkat kiamat, ujian tanda-tanda kecil itu, kalau kita tidak lulus macam mana? Kalau tidak lulus macam mana? Iaitu apa? Kita lulusnya ketika itu kita tengok macam mana kita dengan apa keterlibatan kita dengan zina. Macam mana keterlibatan kita dengan arak? Macam mana keterlibatan kita dengan hiburan? Macam mana keterlibatan kita dengan riba? Kalau kau involve, kau gagal. Kau gagal, kau macam mana segeralah kau duduki peperiksaannya dan kau betulkan markah kau, mudah-mudahan kau lulus dalam ujian yang berikutnya lagi, ya. Zina, kita ada zina tak? Hari-hari zina mata, pandang perempuan punya aurat semua dalam televisyen semua tu. Hiburan, jangan cakap lagi. Lagi apa lagi kita bilang? Arak, kita tak minum arak, alhamdulillah, syukur. Tapi kita buat bodoh nampak kilang arak. Buat bodoh, sebelah kita lampu merah, sebelah kita kilang arak. Tak berdebor kita nampak apa lori arak sebelah kita delivery sebesar-besar lori. Kita tak berdebor, kan kita berdebor. Kita nampak lori babi aja kita dah berdebor, nampak lori arak kita tak berdebor tau. Macam tak ada apa-apa. Astaghfirullah. Paling tidak nampak mungkar, cegah dengan tangan. Bukan hanya kau tak minum arak. Kau kena wajib tegah. Dan kau tegah tak boleh dengan tangan, dengan lisan, tak dengan lisan, dengan hati. Hati kau pun tak rasa bersalah. Allah, pasal orang tak rasa bersalah lah, orang tidak cakap. Orang rasa orang tak cakap lah, maka tindakan pun tak diambil. Maka sebab itulah kilang arak berderet-deret semuanya itu. Kalaulah kita dalam proses-proses tanda-tanda yang kecil ini, kita tidak dapat lulus, bagaimana dapat kita lulus dengan ujian yang besar lagi nanti pada akhir zaman. Kalau nafsu-nafsu yang gini saja kita sudah layani senantiasa, ini akan pula nafsu yang sampai boleh menggugat nyawa dan jiwa kita. Kita give in saja nanti semua. Demi, padahal tengok ya, paling penting sekali jaga iman ya. Pada ketika ini, jaganya bukan harta, jaganya bukan nyawa pun, jaganya iman. Jaga iman. Mati pun tak apa, asal iman tak. Jaga-jaga. Kalau terlampau sangat kita nak selamatkan nyawa, nak selamatkan harta sampai iman tergadai, jangan sekali-kali. Jangan sekali-kali. Ya.